Hai YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Alright, sekali lagi kita berjumpa pada hari ini untuk unboxing. Oh, hujan sekarang, saya tak sure anda boleh dengar ke tak, tapi memang bising lah. Okay, model kita pada hari ini adalah model AKS, tapi brand dia daripada pengeluar baru lah. Saya pun memang tak pernah lagi tengok brand dia. Dan juga ini adalah first time saya unbox bersama anda bersama-sama. Ha, siap dia seal lagi. Ini consider sample lah yang diberikan kepada kami. Biasanya sebelum saya unbox apa-apa, saya akan try buka dulu. Lepas tu at least lah saya buka tengok belek-belek sikit lah, sikit lah. Dan yang ini memang first time, memang saya tak pernah buka lagi. So kotak dia macam ni, ada satu bintang. Tak ada tulisan brand di sini. Saya tengok, ada. Ni dia ada tulisan sikit lah. Apa Russian style model, level modular. Ha, ni. Dia ada brand sikit. Brand dia, nama dia Idol Toy. I-D-O-L-T-O-Y-S. So, model dia memang AKS-74U. Dan di sini adalah. Adalah dia punya sedikit disclaimer lah. Ha. Right. Jom kita buka bersama-sama. Diharapkan model yang ni sesuatu yang bagus lah. Diharapkan begitulah. Okay. Sebab baru-baru ni pun dah banyak sangat lah AK. Saya tak sure lah AK ni dia okay ke tidak. Alright. So, kotak dia macam ni. Jom kita lihat. Eh. Oh, ni dah ikat. Water bullet gun. Ah, dia panggil gun. Patut panggil blaster lah. Right. Real experience. Right. Jom kita lihat. Ah. Oi. Apa ni? Oi. Hmm. Wow. Mag dia warna orange. Okay. Mag dia warna orange. Okay. Apa lagi? Wah. Aduh, tak pasang lagi. Alamak. Okey, ini dia punya muzzle. Muzzle dia ada bagi dua. Satu orange, satu hitam. Memang daripada nylon. Dengan yang ni saya rasa tempat untuk ikatkan scope dia lah. Wow. Okey, siap ada motor dalam ni. So, kalau boleh nampak, daripada nylon. Hand grip dia. Ini pula butt. Okay, butt dia pun daripada nylon. Apa lagi? Kita lihat. Wah. Oh, okay. So, kotak saya letak tepi. Ini semua letak tepi dulu. Okay. So, ini hero kita pada hari ni. Ah, alright. Ini dah consider siap pasang sebahagian. So yang ni orange. So dia ada bagi hitam. So anda boleh tukar kalau nak. Dan ini dia tak bagi. Ini memang ada juga. Ada juga, ada juga. Kalau anda nak tukar dia ada bagi juga di sini. Satu hitam. Bahagian depan ini kayu. Bau kayu. Siap dia dah macam. Dia bukan kayu yang kasar lah. Dia dah siap. Spray. Lepas tu dah ada bagi clear cover dia lah. Tengok dia bersinar-sinar kan. Inner daripada aluminium. Outer daripada besi. Okay. Bahagian ini pun besi. Metal trigger besi. Selector besi. Ini nylon.
trigger guard pun besi. Cuma itulah, dia tak masukkan motor lagi. Dan juga bat lah. Tak ada bateri, tak ada cermin mata keselamatan, tak ada gearbox, semua tak ada lah. So, inilah yang ada. Saya try pasangkan dulu. Dan selepas saya siap pasang, kita tengok lagi sekali lagi lah. Lebih detail dengan angle line. Jom. Okay, so seperti yang anda lihat daripada kotak tadi, dia ni belum pasang, bat belum pasang kan. Dan ini dia warna oranye. So saya dah tukarkan ini. Ini part dia yang asalnya dia oranye. So dia ada bagi hitam, so saya dah tukarkan warna hitam. Dan ini juga dia ni untuk sangkutkan dia punya bat ni lah. Juga daripada oranye, kalau nak buka ni leceh sikit, so saya tak tukar lah. Tapi dia memang ada bagi satu hook yang ni. Dan juga dia ada bagi extra satu untuk trigger yang ni. So kalau dah patah bolehlah ganti. Okay, dan dia juga ada bagi dua. Ini nylon. Nylon punya muzzle ataupun flash finder. So oranye dengan hitam. Biasanya korang minat hitam kan. So saya try pasangkan hitam. Di sini yang ini dia boleh buka sebenarnya. Yang thread ni kan, kalau anda boleh nampak ini, dia boleh buka dan anda boleh masukkan lah hop up dia. So ini memang daripada besi. Dan kalau nak masukkan macam ni saja boleh je. Anda ikat saja di sini ada satu pin. Nampak satu pin yang ni. Dia memang tahan kat ni lah. Cuma ni adalah dia kasar-kasar sikit. Anda kena potong-potong sikit lah. Kena bersihkan dia. Okay, macam ni putar-putar. Dan dia akan klik sangkut kat sini. Alright. Lepas tu kita tengok dia punya mag. So mag dia memang daripada nylon. Dan keistimewaan mag dia ada dua. Satu, dia masukkan gearbox di bahagian bawah. Anda kena tolak daripada ni ke sana. Kuat sikit tolak. Ha. So masukkan gearbox di sini. Dan yang satu lagi keistimewaan dia, anda tengok dia punya mag terminal di bahagian tepi, bukan di atas lagi. Biasa kalau di atas kan, time anda masuk, anda kepik-kepik, dia punya terminal spring tu dia akan patah lah ataupun bengkok. So dia, kalau dah macam tu, dia tak boleh nak supply power kepada ni. So feeding ada problem. So yang ni okey je, nampak? Ha. Okay. Dan kita lihat secara dekat sikit lah. So yang ni memang dah tukar tadi. Dia punya inner daripada aluminium, dia punya outer daripada besi. So ini memang daripada nylon. Kalau bahagian depan ni, handguard depan memang daripada kayu lah. Siap, dia dah spray, dia dah licin kan. Ha, ni memang licin, perasan di tangan memang best. Alright. So bahagian ni besi. Ini besi ya. Dan ini trigger guard besi. Trigger memang bukan besi. Dan bahagian belakang dia punya grip nylon. Ini pun nylon. Kalau anda nak lipatkan, dia tekan button ni. Okay. Wih, ketatnya. Sekejap lah, patut tekan button ni. Wah, sal. Nanti kita tengok apa masalah dia. Tak boleh pula, dia nak lipat sepatutnya tekan button ni. Ah, boleh pun. Ah, kena kuat sikit, dia baru lagi ni. Kena bagi tekan-tekan dia sikit. Tekan untuk lipatkan dia. Dan dia akan sanggup kat sini lah. Alright. Sebelah sini, fire selector daripada metal. Dia punya color dengan atas ni, dia macam ala-ala ada, panggil apa lah, kita panggil dia macam dah macam better damage sikit lah. Dia dah macam lama-lama sikit, tengok. Dia ada cala-cala kan. Sebenarnya ni disengaja kan. So dia nampak macam rustic sikit lah. Ha. Ini daripada nylon. Alright. So model ni memang ada blowback lah. Dan kalau anda nak tengok, dia punya battery chamber di bahagian depan ni. So kena keluarkan yang ni. Tekan yang ni. Dan anda naikkan ni. Ha, dia akan tertanggal. So anda boleh keluarkan yang ni. Dan masukkan battery. Dan connector dia memang daripada mini Tamiya lah. Cuma seperti AK-AK yang lain, dia punya battery chamber memang cuma ada around dalam 10 cm ke. Memang kecil lah. So battery yang panjang memang tak boleh masuk. Ini pun tengok, saya rasa ngam-ngam je. Ataupun kena adjust sikit. Tak apa, saya try tertonggeng macam tu je lah. Dan kalau anda lihat, ini buka. Sepatutnya ni dia punya spring, dia akan naik macam ni lah. Cuma dia punya spring tak berapa kuat. So dia macam lemah-lemah sikit. Dan kalau anda boleh perhatikan,
dia memang ada blowback dan sistem blowback dia memang kelakar sikit. Dia menggunakan ini panggil apa? Tali pancing. Nampak? Aduh. Sorry, terlanggar pula. Ha, dia menggunakan tali pancing. Kalau dah putus ini bolehlah ganti. Cuma peliklah kenapa lah pakai tali pancing. Macam JM dulu dia pakai getah rubber band. Ini dia pakai tali pancing. Maybe ini nylon punya yang consider tahan lah. So tak sure lah berapa lama dia bertahan. Tapi kalau anda tak nak blowback pun boleh juga. Sebab ada orang yang tak minat blowback, dia nak performance lebih bagus. So dia offsetkan blowback ni. Okay, jom saya masukkan bateri dan kita try sikit firing dia lah. Okay, so kalau safe memang tak boleh tembak. Kalau semi di bahagian bawah, consider okay dia punya trigger response. Dan dia sini saya rasa dah banyak kali lah saya try juga. Sebab tadi saya pasang, saya try sikit kan, dia susah sikit nak sampai ke hujung. So ini memang perkara anda kena terima lah. Dan ini auto. Belum lagi habis main dah putus. Tengok. Hai, apalah. Okay, so memang dia punya kelemahan lah ni saya rasa dia. Kenapalah dia bagi ni. So dah putus dia tak bergerak lah. Okay, tak apa, kita biarkan dia dulu dan kita tengok ada tak dia Mac prime. Tak ada. Ada Mac prime. Alright. So, saya rasa inilah dia. So, kita try timbang. Lepas tu, kita buat close up. Dan kita test FPS. Sebab ikutkan dia punya model yang ni kan, dia menggunakan gearbox lah. Gearbox version ketiga. Dan dia memang sudah siap upgrade lah. Semua dalam ni, dia punya gear set, semua tu memang daripada metal. So, ikutkan dia memang consider dah buat performance ataupun upgrade yang hebat lah kepada dia punya gearbox lah. So memang gearbox dia tu consider cantik, tak perlu upgrade lagi. Okay, cuma inilah blowback dia. Hai. Kelakar betul. Okay, jomlah berat. Okay, dalam 1.5 kilo lah jumlah berat dia. Alright, kita akan pergi kepada close up. Selepas close up, kita test FPS testing. Jom. Okay, so kita nak mulakan FPS lah. So satu tangan tak boleh nak tolak lah. Memang saya dah masukkan dengan jawbore 7 ke 8 mm. So kita masukkan kepada blaster. Alright, dan tak ada mag prime lah. Kalau tak ada mag prime, kita try shoot dulu lah. Aduh, sorry, lupa nak masukkan bateri. Alright, bateri tertonggeng macam ni lah. Jom kita tembak dulu sebab dia tak ada mag prime lah. Alright, kita mulakan dengan semi. Ya. Wih, dah tak ada jawbore ke? Okay, kita teruskan dengan auto.
Alright, wow. Okay, bateri 11.1W lah, boleh dapat around dalam 20 lah rate of fire. Dan dia punya panggil apa? Average FPS kalau saya lihatkan di sini dalam 2.3, 2.4 lah. Right, habiskan gearbox. Okay. Around 2.3 ke 2.5 lah. 2.30, 2.50. Consider okay dan juga laju lah. Alright, kita berjumpa kembali dan selepas FPS testing, saya rasa dia punya performance consider okay, cuma tak berapa consistent. Maybe kena tune sikit. Tetapi model ni sebenarnya dia memang daripada pembaharuan lah yang consider agak hebat lah saya kata, sebab dia menggunakan so-called V3 gearbox. Lepas tu dia punya sudah upgrade kepada Metal Gear Set dengan dikatakan lah banyak metal part dan sudah di upgradekan lah kepada yang terbaik. So walaupun itulah yang pengeluar katakan, tetapi saya rasa ada lagi lah dia punya apa peluang untuk diperbarui lagi. Kalau nak ikutkan color dah consider cun dah, ada kayu hitam, kayu kuning, brown macam ni kan. Kombinasi color memang cantik, finishing pun consider okay dan dia punya combination color sebab dia ada pakai macam rusty-rusty sikit kan, macam better damage, adalah dia punya apa karakter dia lah, nampak macam AK lah ha. Memang AK patut macam ni kan. Dan selain daripada itu, inilah dia punya masalah tali pancing ni dah memang gone lah. Okay, dia sepatutnya bukan patah, bukan putus ni. Dia ada satu kepik ni. Nampak tak? Kepik dia ni. Dia dah tanggal. Artinya dia dah tertanggal lah. Sepatutnya ni dia mengepikkan dua tali tu lah finishing dia. Tapi dia sudah tanggal. So, dia punya blowback memang sudah gone. Dan saya memang jangka dia tak tahan lah. Tapi tak adalah menjangkakan dia secepat ini. Alright, apapun ini adalah model daripada pengeluar yang baru. Tapi dia sudah jugalah hampir setengah tahun lah saya dengar brand dia sudah dikeluarkan. Tetapi di pasarannya di China tak sure lah dia ada tak mengeluarkan model ni dengan banyaknya ataupun tidak. That's why saya mendapatkan sampel daripada mereka dan inilah sampelnya. Saya akan bagi feedback kepada mereka untuk perbetulkan lah apa yang patut. Dan saya rasa selepas diperbetulkan tu, ini merupakan salah satulah model daripada banyak-banyak AK yang ada di pasaran yang consider upgrade dia cukup lah. So anda tak perlu nak wincing pasal upgrade lagi, cuma perlu tune up sikit dan patut dia dah consider one of the best blaster ataupun consider blaster yang bagus lah. Alright, jom saya rasa video sampai di sini sajalah. Kalau anda baru saja mengikuti channel kami, sila tekan button subscribe sekarang dan juga tekan butang loceng di sebelah dia supaya anda tidak ketinggalan mana-mana update ataupun upload daripada kami ya. Alright, saya Sean daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye!